Ratusan syarikat dikenal pasti terlibat dalam aktiviti penipuan dalam bidaan perolehan awam. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP, Datuk Sri Alexander Nantalingki berkata, jumlah sebenar akan didedahkan Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC dalam masa terdekat. I will not give you any specific figures, okay? Yeah, because number one, I think the MyCC is still doing their job on this, and then, but there are quite a number of companies lah, in the hundreds. I will leave that specific figures to be informed by MyCC themselves. MyCC dalam kenyataan semalam menegaskan individu atau syarikat yang terlibat akan disenarai hitamkan oleh Kementerian Kewangan untuk tempoh 5 tahun. Ia berdasarkan pekeliling integriti dalam perolehan awam yang dikuatkuasakan oleh Kementerian Kewangan mulai 1 Jun lalu, sekaligus sebagai mesej kerajaan tidak akan bertoleransi berkaitan aktiviti kartel tipuan bida. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas pelancaran Majlis Persidangan Undang-Undang MyCC di Petaling Jaya, Selangor.